Silakan, Buma. Baik, terima kasih, Atika. Pelbagai artifak asal usul dan sejarah di bahagian Limbang bakal dipaparkan di Museum Baharu Limbang. Premier Sarawak Dato' Patigi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memberitahu banyak hazanah dan peristiwa penting yang berlaku di bahagian itu untuk mencerminkan corak kehidupan rakyat Limbang yang perlu didokumentasikan. Nah, saya sebutkan tadi, ia akan menjadi satu rujukan, tempat rujukan untuk academic exercise on what's happening in Limbang and also the historical story of Limbang and also how they established the administration in Limbang from a British officer called Ricketts, the first resident, and throughout the history of Limbang. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari menjelaskan, selain sebagai sumber rujukan, Museum Baharu Limbang itu turut berperanan sebagai tempat pelancongan yang menarik. Beliau menyatakan demikian pada sidang medianya selepas merasmikan Museum Limbang. Pembinaan Museum Limbang tersebut merupakan salah satu usaha Kerajaan Negeri Sarawak dalam memelihara mengenai asal-usul sejarah pembangunan dan pentadbiran terutama di bahagian Limbang kepada umum. Projek pembangunan muzium itu telah bermula pada 2019 dan ianya salah satu projek rakyat di bawah rancangan Malaysia ke-11 dengan kos berjumlah RM6.39 juta. Seni bina muzium ini diinspirasikan berdasarkan rumah kuartus kerajaan dan telah menjadi saksi kepada kelahiran Premier Sarawak itu. Galeri muzium tersebut memaparkan sejarah pentadbiran dan pembangunan bermula dari era Brook, diikuti dengan perubahan sosioekonomi di Limbang, Terusan dan Lawas. Selain mempunyai ruang pameran, muzium ini juga mempunyai kedai cenderamata, galeri kanak-kanak dan ruang pejabat. Pendidikan merupakan aspek yang amat dititikberatkan oleh Kerajaan Sarawak meskipun ia di bawah bidang kuasa Kerajaan Persekutuan. Menurut Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, Dato' Roland Saga Wiin, ini terbukti apabila pelbagai inisiatif pelengkap dan tambahan telah dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri melalui kementeriannya untuk melengkapkan usaha-usaha Kementerian Pendidikan Malaysia. Jelasnya, salah satu daripada inisiatif tersebut merupakan komitmen Kerajaan Sarawak untuk menyokong dan melaksanakan program Dwi Bahasa di LP Sarawak di seluruh negeri bermula tahun 2020. Telah menyediakan program yang besar untuk melatih guru-guru matematik dan sains kita. Selain menyediakan buku teks, buku teliti, buku panduan untuk guru serta alat-alat bantuan mengajar. Beliau berucap demikian ketika merasmikan bengkel memperkasakan institusi pendidikan melalui kepimpinan dan pengurusan standard kualiti pendidikan Malaysia gelombang 2 Pejabat Pendidikan KAPIT. Program 3 hari itu katanya dihadiri 80 orang peserta terdiri daripada pengetua, guru besar dan pegawai-pegawai dari PPD KAPIT. Bengkel itu diadakan untuk meningkatkan keberkesanan pengurusan dan proses penyampaian pendidikan di institusi pendidikan. Instrumen ini penting kepada pihak sekolah sebagai panduan pengoperasian mengikut keperluan dan kepentingan bagi meningkatkan prestasi sekolah. Saudara, esok bermulanya program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Sarawak yang berlangsung di Dataran Perayaan Petra Jaya Kuching. Baik, untuk mengikuti sejauh mana persiapannya, kita bersama Fidaus RC Idris. Fidaus, silakan. Terima kasih, Buma, di studio ATM Kuching. Dan hari ini merupakan hari terakhir bagi persiapan untuk program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia bagi peringkat negeri Sarawak yang berlangsung di dataran perayaan stadium negeri ini. Dan seperti yang saya lihat sebentar tadi, kebanyakan gerai pameran telah pun disediakan dan tengah rancak dibina oleh mereka yang terlibat. Dan bagi kelainan kali ini, planetarium daripada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi merupakan satu julung kali diadakan di program JAKM yang merupakan perbezaan dari 6 jelajah sebelum ini untuk pengunjung di Bumi Kenyarang. Dan selain gerai pameran, IKS, program peranan perniagaan, terdapat juga bual bicara seperti konsert, kuliah rakyat serta program berbentuk kerohanian. Dan program yang bermula dari pukul 9 pagi hingga 9 malam ini merupakan siri ke-7 selepas penganjurannya di Johor, Perlis, Sabah, Terengganu, Perak dan juga Kelantan. Dan kali ini di Sarawak juga turut akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob pada Ahad ini. Dan untuk pameran pula di Kemah Utama, terdapat 28 kaunter perkhidmatan kerajaan akan dibuka sepanjang program Jelajah Aspirasi ini. Dan bagi peringkat Sarawak, kaunter-kaunter ini akan menyediakan bantuan perkhidmatan langsung kepada rakyat seperti penukaran kad pengenalan dan perkhidmatan-perkhidmatan lain dari pelbagai agensi kerajaan yang terlibat.
Dan bagi mereka yang mencari peluang pekerjaan juga, terdapat lebih 1,000 peluang pekerjaan ditawarkan menerusi Karnival Kejaya, Jamin Kejaya yang melibatkan 25 syarikat dan perkhidmatan awam, sektor swasta dan juga industri pembuatan, perdagangan, pemborongan, perucitan dan juga perhotelan yang terletak di kemah utama selain pada kemah utama ini. Dan tidak ketinggalan juga ialah konsert Rio Gegar Sarawak yang akan menampilkan artis popular tempatan tanah air termasuk Claudia Garis, Datuk Jamal Abdillah dan juga Ricky Anderson di pentas utama yang di belakang saya sekarang ini. Baik, untuk itu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri juga Hal Ehwal Pengguna KBDN HCP turut menganjurkan program jualan murah iaitu barangan keperluan dengan diskaun antara 15 hingga 30%. Bagi mereka yang hendak mendapatkan barangan keperluan asas, boleh juga berkunjung ke Jelajah Keluarga Malaysia ini. Dan bagi mereka yang berada di luar kawasan, perkhidmatan bas juga disediakan kepada masyarakat di luar Kuching bagi membolehkan ramai lagi hadir ke program ini. Selain perkhidmatan bas henti-henti, kembali dari dataran perayaan ke 3 lokasi pengambilan di bandar. Antara lokasi ataupun pick up point yang disediakan ini adalah di Bangunan Sarjana dengan waktu pengambilan antara pukul 9 hingga 6 petang. Baik, itu saja yang dapat saya kongsikan dari dataran perayaan di Stadium Negeri Putrajaya. Untuk itu, kita kembali bersama Buma di Studio Kuching. Silakan. Terima kasih Fidaus atas laporan itu. Baik, kita ke berita seterusnya. Sebanyak 34 pokok ganja antara dadah yang berjaya dirampas dalam operasi tapis khas besar-besaran yang diadakan di seluruh Sarawak pada 27 hingga 29 Julai lepas. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Muhammad Azman Ahmad Sapri berkata, kejadian yang berlaku di Sibu itu merupakan kes rampasan pokok ganja yang terbesar di negeri ini. Datuk Muhammad Azman dalam satu sidang media di Kuching hari ini memberitahu sepanjang tempoh 3 hari operasi tersebut, pihak polis dengan kerjasama Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ telah berjaya merampas dadah pelbagai jenis bernilai RM69,618.50. Selain rampasan tanaman terlarang itu, ia turut melibatkan 131.4 gram syabu, 1.85 gram ganja dan 1.5 liter air ketum. Rampasan dadah tertinggi dilakukan di Sibu bernilai RM56,420, diikuti oleh Kuching bernilai RM4,970 dan Miri RM4,576 dan diikuti oleh lain-lain daerah. Tambahnya, dadah yang dirampas tersebut boleh digunakan seramai 664 penagih. Dalam pada itu, sepanjang operasi tersebut juga seramai 358 orang telah ditangkap atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Racun 1952 dan Akta Dadah Berbahaya 1985 termasuk 4 tokan dalam lingkungan umur 27 hingga 47 tahun. Daripada jumlah tersebut, 330 orang adalah lelaki dan selebihnya adalah perempuan berusia antara 17 hingga 59 tahun selain 6 warga asing turut berjaya ditangkap. Kesemua mereka telah ditangkap dalam 158 serbuan dan pemeriksaan yang dijalankan di pelbagai lokasi sekatan jalan raya termasuk di stesen timbang JPJ di Sibu dan Serian selain di kawasan perumahan dan pinggir hutan. Dato' Azman menambah sebanyak 20 waran tangkap kes-kes dadah telah berjaya dikesan dan disempurnakan. Sementara itu, beliau turut memaklumkan dalam tempoh 7 bulan pertama tahun ini, polis telah berjaya merampas pelbagai jenis dadah bernilai hampir RM9.1 juta. Ia melibatkan sebanyak 5,491 tangkapan selain menyita harta bernilai lebih RM1.9 juta. Jabatan Peguam Besar Negeri Sarawak masih mengkaji langkah seterusnya yang harus diambil bagi pelaksanaan rang undang-undang RUU Perlembagaan Pindaan Nombor 3 2022 mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN bertukar parti di Sarawak. Peguam Besar Negeri Sarawak Datuk Seri Talat Mahmud Abdul Rashid berkata pihaknya sudah melihat pindaan tersebut namun keputusan masih belum dibuat.
Beliau berkata sebarang keputusan yang akan diambil nanti termasuk sama ada Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak perlu membentangkan rang undang-undang anti lompat parti. Beliau bercakap kepada pemerintah selepas menghadiri satu acara di Kompleks Mahkamah Kuching. Pada 30 Julai lepas, naib Presiden Kanan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, Datuk Sri Fadilah Yusof berkata Peguam Besar Negeri Sarawak perlu mengkaji langkah seterusnya yang harus diambil susulan pindaan perlembagaan tersebut. Beliau menjelaskan Sarawak sememangnya sudah mempunyai peruntukan mengenai larangan melompat parti dalam perlembagaan negeri itu. Namun jelasnya peruntukan tersebut tidak dapat dilaksanakan sebelum ini kerana bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. Pada 28 Julai lepas, pindaan Perlembagaan Persekutuan bagi mewujudkan peruntukan larangan Ahli Dewan Rakyat bertukar parti atau lebih sinonim dengan istilah lompat parti mendapat sokongan lebih 2/3 Ahli Dewan sekaligus melakar sejarah yang mengubah landskap politik tanah air.